you. Ya Allah bak. Ya Allah bak. Tiba-tiba kat belakang sini. Ada orang. Aku dah bawa nak turun ni. Wish link eh. Asal tak boleh berani. Macam tak bawa. Bawa. Pesan tu kan. Mereka tu macam. Dota. Bagi aku main kena IP ke? Yeah. Kau let's go ya, let's die.
Marking target location. Grabe yan, Os.